Seramai 59 pendatang asing tanpa izin parti ditahan dalam satu operasi bersepadu awal pagi tadi. Manakala 4 lagi ditahan dalam operasi sama selepas didapati positif dada jenis syabu. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu SCP M. Chandra, daripada jumlah itu, seramai 42 adalah warga Filipina manakala 17 warga Indonesia. Ops parti selama 6 jam itu dijalankan sekitar Telipuk, Menggatal dan Inanam. Tapisan dokumentasi masih berjalan dan mungkin angkanya akan bertambah. Setakat yang sekarang ini belum ada senjata apa-apa yang dirampas. Cuma ada dua kesalahan, immigration dan juga dadah, urine positif. Dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP M. Chandra memberitahu mereka akan didakwa di bawah Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959 dan Seksyen 15-1-A Akta Dada Berbahaya 1952. Tambahnya, operasi berkenaan akan diteruskan dari semasa ke semasa melibatkan kerjasama pasukan keselamatan lain seperti Dewan Bandar Kota Kinabalu, Jabatan Imigresen dan Rela. Sebanyak 90 lot parkir baharu ditambah di Pekan Inanam bagi mengatasi kekurangan ruang letak kereta di pekan tersebut. Ia melibatkan kos sebanyak 1.2 juta ringgit. Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Dato' Abidin Madingge berkata, lot parkir itu disediakan berhampiran kawasan pasar dan tamu mingguan kerana lokasi itu sering menjadi tumpuan penduduk setempat. Demikian ucapannya sempena perasmian gotong royong kebersihan Pekan Inanam dan tapak baharu tempat letak kereta di Inanam. Teks ucapannya dibacakan Pengarah Jabatan Kesihatan Persekitaran Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK Robert Lipon. Menurut Dato' Abidin, peranan menjaga kebersihan adalah tanggungjawab semua pihak bagi memastikan persekitaran sentiasa bersih demi kesejahteraan bersama. Umat Islam yang ingin melaksanakan urusan badal haji diingatkan supaya merujuk kepada agensi agama yang diiktiraf kerajaan. Langkah itu penting bagi mengelak mereka daripada tertipu dengan agensi tidak bertauliah yang menawarkan perkhidmatan badal haji serendah RM1,500. Menurut pembantu menteri kepada Ketua Menteri Sabah, Dato' Muhammad Arifin Muhammad Arif, walaupun pihaknya tidak menerima sebarang laporan berhubung penipuan perkhidmatan badal haji di negeri ini, namun pemantauan berterusan akan dilakukan bersama agensi Islam lain bagi menangani isu berkenaan. Merujuk juga kepada agensi-agensi agama karena mereka ada rujukan yang terbaik atau yang sebenar untuk mereka membantu. Dan boleh juga merujuk kepada jabatan fatwa, kepada mufti berhubung dengan hukum hakam berhubung dengan badal haji. Beliau ditemui media selepas merasmikan program Semarak Ramadan Peringkat Negeri Sabah 2015 di Pekan Membakut. Program Semarak Ramadan yang julung kali diadakan di daerah Membakut bertujuan mengeratkan lagi ikatan silaturahim dalam kalangan masyarakat dengan pelbagai agensi Islam lain di negeri ini. Program setiap tahun ini dijangka akan diperluas ke daerah-daerah lain di seluruh negeri dalam usaha menyemarakkan lagi bulan Ramadan dengan pelbagai aktiviti bermanfaat. Dalam majlis ini, Dato' Arifin turut menyampaikan sumbangan kepada 20 saudara baharu sebelum melawat gerai pameran pelbagai agensi Islam yang menyertai program Semarak Ramadan. Sandakan FM menyajikan pelbagai rancangan menarik sepanjang bulan Ramadan dan Hari Raya Aidilfitri tahun ini. Menurut pengurus penyiaran Sandakan, Anissa Muhammad Yunus, kali ini sebanyak 17 rancangan Ramadan dan 30 rancangan raya diterbitkan oleh 9 penerbit Sandakan FM. InsyaAllah rancangan-rancangan ini meliputi pelbagai genre. Antaranya kita ada drama Aidilfitri, kita ada konsert Selamba Raya dan yang dirakamkan di ILP. Dan kita juga ada pelbagai lagi, rancangan berbalas pantun dan banyak lagi. Katanya rancangan-rancangan tersebut diadakan bagi mengimarahkan bulan Ramadan selain memeriahkan lagi sambutan Hari Raya Aidilfitri dan menghargai pendengar yang sentiasa memberi sokongan terhadap Sandakan FM. Rancangan diterbitkan oleh Emmy Anissa Muhammad Yunus, Henry Lawrence, Iswadiman Samsudin, Nurki Samad Kasim, Nurkia Yusuf, Asnita Sulaiman, Maznan Yunus, Rosdi Muhammad Yusuf, Wan Hizwa Ahmad dan Muhammad Syafizan Latif.
Beliau menyatakan demikian dalam majlis rakaman Selam Beraya di Dewan Kuliah Utama Institut Latihan Perindustrian ILP Sandakan. Berita sukan. Presiden Persatuan Bola Sepak Sabah Safah Tawau, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan yakin pasukan bola sepak Tawau mampu memperoleh pingat emas pada Sukan Sabah Sagah ke-7 yang bermula 1 Jun ini. Berdasarkan latihan intensif yang dijalankan sejak beberapa bulan lalu, beliau yakin pasukan itu mampu memberi saingan sengit kepada pasukan lawan sekaligus mengulangi kejayaan pada tahun 2007. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan baju jersey pasukan bola sepak Tawau di Tawau. Menurut Datuk Nizam, keyakinannya itu berdasarkan kepada pemilihan barisan pemain kali ini yang dilihat berpotensi beraksi cemerlang untuk menumpaskan pasukan lawan. Dalam pada itu, beliau berharap pasukan bola sepak Tawau sentiasa mengutamakan kerjasama berpasukan kerana ia merupakan perkara penting untuk berjaya.